Seorang warga Pakistan dihadapkan ke Mahkamah Majistret Seremban atas dakwaan membunuh rakan serumahnya warga India di Taman Happy Port Dickson awal bulan ini. Tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh Muhammad Hassan, 25 tahun, yang merupakan seorang pekerja am di sebuah kilang penapisan minyak di Port Dickson. Tertuduh mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Nur Zaliza Tasmin. Tertuduh didakwa membunuh V. Shafdev Singh, 22 tahun, di Taman Happy, Batu 1, Jalan Pantai Port Dickson, 3 Januari lalu. Tertuduh yang tidak dibenar diikat jamin didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Sama. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Nur Syazwani Ishak, manakala tertuduh tidak diwakili Guam.